mo magkinakluha. Hindi mo pa dyan, ha? Magugubo, hindi mo nakluha. Eh, dah lah tu, jom. Easy, man. Sorry. Jutaan om. Salah-salah beruang tu ngap. Ya, kalau dia ngap, saya tinggal ingat. Eh, ha, bakan tu, ya. Oh, seorang pun buat sepi jalan. Seorang bulu. Tengok. Dekat sangat, ni. Ui. Ah, oh, enggak.